Gerimis. Ke mana? Api. Ni. Pohon. Oi, kod dia. Lebih air. Okay, baik. So, okay, baik. Sekarang game yang pertama saya nak main adalah Mingle. Mingle. Okay. Anak dia. Lap. Okay. Hai, tak ada anak. Bawa anak tekak. Okay. Dan benda kan, benda tu kan continuously. Kita kan. Okay, game pertama ada tiga orang. Kita bawa game yang kedua. Game yang ketiga. So, akan terbentuk. Terbentuk apa? Okay? Satu kumpulan dan akan dikenakan. Adik jangan kita. Lelaki dah gembus. Aku tak makan tidur. So, kumpul tak makan tidur. Warna tidur. Okey. Baik. Ini contoh percubaan. So, jadinya yang bukan warna kuning. Okey. Akak aku semua warna peach. Okey, coklat. Okey, yang abang ni semua ni kena benda. Okey, sebab mana? Dan fikir lagi, dia tak patah tudung. Berdiri dalam grup, satu grup yang tak patah tudung. So itu dia punya cara bawa. Okey, so yang kali kedua ni, kita buat betul-betul. So satu yang terbentuk macam ni, kalau kita yang salah tu, kita akan kenakan benda. Boleh? Boleh? Okey, benda tak berat sebenarnya. Okey, baik. Okey, Mingle. Okey, ramai kita kata. Mingle.
Okay, saya orang panggil Abu Wah Corner, selalu ada pada Manjung. Saya Yo daripada Damansara. Saya Fakro daripada Manjung. Saya Saufi daripada Batu Kurau. Saya Abenusi. Abenusi. Oh, ini Abenusi. Manjung. Saya Sarung dari Semban. Sarung. Saya Omar dari Terengganu. Saya Mio dari Shah Alam. Saya Syarif daripada Shah Alam. Okey, apa apa apa? Nama Nicole. Nicole. Kena. Nama apa yang pakai topi tu? Mio. Karel. Karel. Betul. Betul. Okey, baik. Ninggal. Ninggal. Kau sarah kan? Okey. Dan tempat. Negeri kelahiran. Negeri kelahiran. Selangor. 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 Selangor.
Selangor, Selangor. Okey, kita bagi. Polis dulu. Polis. Siapa polis? Aduh, ya. Polis. Polis, tak nak? Okey, okey. Okey. Baik. Tunggu lagi. Tunggu. Oh,
Satu, dua, tiga, lima. Okay, ready. Ready. Okay. Okay. Kiri, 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 k
tiga. Yang ni. Mana ni? 1-0. Alamak. Aduh. Dua. Aduh. Serius. Macam main wrestling. Satu. Kambing. Dua. Abang, Ken, dapat ikan ke? Kenapa kecil-kecil? Dek! Mana Radin? Dek! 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 Kita buat sama-sama, okey? Buat sama-sama boleh? Sedia? I am... Mula, tak dengar. Ready, satu,
Jadi I am Woody Woodpecker. Yang sini kategori pisau lasak untuk buskah lah. Oh, buskah. Ada. Okey. Itu benar. Kita nak. Ya, betul. Kita nak pakai mic. Kita nak tengah macam mana. Siapa dah pisau dapur? Okey, kita tak faham kenapa. Sebenarnya, lekat tak di kuku. Bukan tekan atas kuku. Orang datang tekan. Betul. Macam-macam cara orang datang. Dia datang dia tekan. Tekan. Dia letak. Kalau tak tajam dia, dia kat belakang. Dia letak kuku. Orang lulu dia. Atas rambut. Rambut dia letak. Kalau tajam dia letak tau. Itu yang kadang-kadang kita ikut apa orang buat. Kita tak tahu apa kita buat. Jadi ikut je. Itu yang datang tadi yang luka tu. Dia letak. Itu tajam. Bukan tekan atas kuku. Kalau kuku tu berparut lah, tu tajam kan? Dia letak tu, dia letak punya. Takut. Kalau tahap yang kita pergi tanding lah, kita letak sini. Kita letak tu, kita rasa kulit kita macam nak masuk lah. Itu yang bertanding ni. Bang masak apa bang? Ah, saya tu. Masak apa? Meteo. Abang yang masak? Mantap. Semua masak. Sama ni mihun. Kami mihun untuk mi. Okay, alright. Nasi goreng ada sini. Belum. Semua okey ya? Ada kata betul pernah dia suruh. Semua okey ya?
Siapa yang dah ambil handphone boleh duduk kat balik kepada ibu bapa tu, okey. Okey, yang seterusnya Muhammad Raya Rizki. Okey, seterusnya Nur Zahra Farisha, 8 tahun. Okey. Popo yang buat cantik tu. Semua macam-macam ada kreativiti sendiri. Ingat. Nanti kejap. Tak cukup malam. Salah. Okey, seterusnya Radin. Radin, go. Okey. Baru habis banyak. Aku okey, untuk game yang seterusnya. Game yang paling favorite saya. Game apa dia? Game apa? Game apa Muhammad? Eh, tadi kita Sampai rumah mati. Sampai rumah mati dia. Tak sesuai air ni.